Hai, Assalamualaikum dan selamat malam kepada semua painter dan juga bukan painter. So video malam ni aku akan tunjuk macam mana cara orang bancuh cat. Walaupun dia dah ada kod, tapi dia tetap akan adjust cat tu sampai sama. Sebabnya bila kita pakai kod, barang tu barang lama kat kereta. So kita akan ambil based on kod tu, kemudian kita akan bancuh kepada bahagian yang sama lah, orang cakap boleh katakan sama. So layan video seterusnya aku dekat kedai cat Superstar dekat Mentakap. Layan kod, tak pakai kod, dia ada kod base. Lepas tu kita akan adjust cari sampai dia jumpa kod. Walaupun dia ada kod untuk kereta, tapi dia orang akan adjust sampai kali tu ngam. Ni kod. Mana kod dia? Kod duduk kat mana? Ni kod dia. Pintu kereta kan? Ni kali kod dia. 3Q3. So kau akan bancuh 3Q3, lepas tu baru kau orang bancuh adjust kan. Dia pun tak semestinya kali sama sebab kereta ni dah makan dia hari. So dia akan bancuh macam tu. Gelap sangat. Gelap tak? Memang gelap, tak ada matahari. Lampu. Memang gelap. So dia akan adjust sampai ngam. Tak ngam? Dia tak berhati. So dekat tadi kita dah tengok kod kereta. Korang boleh datang dekat Mentakap. Nama kedai ni Mentakap. Ni kedai dia, Avanza Paint Trading. Korang boleh beli barang-barang kat sini. Dia ada authorized by Standout, Chromax Jepun, Standout Germany ke Itali. So tu bos dia. Lebih. So aku beli Standout dia. Harga dia yang ni guna pada BNB. Maksudnya apa? Ambil lampu? Ambil lampu, ambil minyak sikit. Oh, untuk kilatkan dia. So dia akan sapukan minyak untuk kilatkan. Kenapa isi baby oil? Sebabnya dia nak jadi macam clear. Dia macam ada satu layer clear bila kita sapu baby oil. So bila kita sapu nampak berkilat. Kedai ni dekat Mentakap, Avanza Paint Trading. Macam-macam barang korang boleh beli kat sini. Ni kafe dia. So hati bancuh lagi. Walaupun dah ada kod, dia tetap akan bancuh sampai sama. Ngam? Sembuh. Oh, nak sembuh. Okey, kita masuk part sembuh. Dia akan test. Dia nak cari colour sampai sharp macam ori. Marah aku satu ni. Kau malas sembuh tak? Kau malas sembuh lah? Ush, TE5 bancuh cat ke? So, sekarang ni dia dah masuk cleaner, lepas tu dia masuk balik cat. Dia akan test colour trace sampai dapat colour tadi.
shop aku ada jual. Berapa kali kena buat? Berapa layer? Ha? Berapa layer kena buat? 3 layer. Dia akan keringkan lagi cat tu untuk masuk cat kali ketiga. Ini adalah testing untuk trace cat. So dia cuci balik gun dengan tina macam tu je. Sebabnya gun ni digunakan untuk tester. So inilah mesin dia. Dia ada big blower fan. Dia buang angin kat atas. So dia semua kat situ tak berdebu kan. Kompresor 2 piston. Berapa horsepower 3 mungkin. Tank kecil je. So dekat sini tempat dia simpan barang. Dia juga ada supply barang-barang ke Highcom, BNW apa semua tu. So ni GM tag. Tayar shine polish. Dia ada jual. So itu barang-barang untuk dia testing color. Testing color, testing clear. Dia orang akan test clear kat sini. Ni pintu-pintu ni memang kerja dia buang cat masuk cat, buang cat masuk cat. Okey. Itu apa barang? Clear. Wow. So dia masukkan clear untuk trace color. Kering kan belah belakang supaya clear tak terlalu tarik. Dia akan jauhkan dengan gun. So hati-hati. Tôi sắp yếu với từ nó sắp đến Billy thấy ghê, giờ mua cái quần. Dậu cái rồi à. Nên mua cái mua xe dùng dùng. À. Cái hạt tại giờ. Cái hạt chỉ mua dùng, với cái trường kê. Thời gian này đó. San. Ôi, thì cũng thể thằng con lên. Kat sini dia ada supply barang GM tag, polish, katin polish. Ahmad apa? Saya mau buat video lah. Video je. Dah buat dah tadi. Kerja dah cukup siap lah. Oh. So okey ke tak okey? Okey. Okey. Ngam. Pink sikit. Oh pink sikit. Ya Allah, kat mana dia nampak pink? Dia nak cat bumper kereta ni. So owner yang tukang cat ni dia datang untuk bancuh colour. So cara dia nak trace colour sampai sharp, dia orang akan bancuh macam tu lah. Pakai lampu. Ngam lah. Purple sikit. Purple sikit, pink sikit. Ha. Aku tak nampak apa-apa, aku nampak sama je. Mana? Lain eh? Lain mah. So dia selalu pakai gun tu untuk cahaya lah. Kalau semua warna kuning untuk apa? Ha? Semua warna kuning untuk apa? Apa yang kuning? Tu lampu. Sama juga. Ni yang matahari. Macam lampu mana? Quan trôi sụn sịt. So kena bancuh lagi lah. Dia kata pink sikit, pearl sikit. Aku pun tak tahu. Okay, by the way guys, polish ni aku ada jual dekat Shopee Shop aku. Dia masuk lagi colour. Okay, confirm. Phải tụi bạn. Ba người đi ba mua được không?
都係寄生都係你講喺嗰度做都係5000蚊啦。OK 啦，徒仔呢度。 Dia masukkan ibu cat. Ibu cat ni kalau campur kali dia tak akan ubah warna. Ibu cat dia macam gambar ibu lah. 先就係嗰隻， Walaupun isi benda tu tak akan tambah colour. Ni先就係咁諗住飛機樓。 So, pada dah bancuh, siap. Settle lah. Tadi ada orang call terputus recording. 嗱，如果排5分鐘啦，做到一個嚟勁勁揾都唔。 ambil video kan live. Ambil video kan live. 喂，我聽你講你冇朋友喎。 Ingat bukan live tu. Okay. So, polis juga dalam Shopee Shop aku boleh beli kat Shopee Shop aku. Apa aja ada stok baru.咩定計？ Terima kasih kerana sudah menonton. Jangan lupa like, share dan subscribe.